Maaf, yeah. Maaf Zahir Batin. Wee. Hey, okay, last one. One, two, three, go. Halo, halo. Selamat Hari Raya. Terima kasih. Hari Raya? Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya Adam Nur Azlin. Saya Nazmi Faiz. Ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir Batin. Bismillah. Mahar Zahir Batin. Ah, it's easy, my friend. Okay. Selamat Raya Aidilfitri. Maaf Zahir Batin. Hari Raya. Hari Raya. No, Hari. Hello, everyone. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay healthy. Saya nama Muhammad Sumare. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Terima kasih semua. Hi everyone, I'm Bergson. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Hai, saya Kunalan. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir Batin. Stay safe. Enjoy. Okay, habis. Okay. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay safe. Hi, Selamat Hari Raya. I want to wish all JT fans a good Hari Raya. Hope to see you guys soon. Enjoy the time with your family. And yeah, stay safe. Hi everyone, I am Bergson. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Hey! Okay? Hey! And this one? Wee!